Gara-gara RM100 seorang penjual karpet warga Pakistan dihadapkan ke Mahkamah Session Alustar, Kedah atas tuduhan cuba memberi rasuah kepada anggota polis. Selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Najwa Cik Mat, tertuduh mengaku salah dan 17 April ini ditetapkan untuk jatuh hukum. Mengikut kertas pertuduhan, Jaibim Dagar, 53 tahun yang memandu sebuah kereta ditahan Lance Corporal Muhammad Wira Ramli di tepi Jalan Kulim Mahang berdekatan Sekolah Rendah Jenis Kebangsaan Tamil SRJKT Ladang BMR 3 April lalu. Hasil pemeriksaan, tertuduh didapati memandu tanpa lesen sah dan tidak memakai tali pinggang keledar. Tertuduh bertindak memberi suapan wang tunai RM100 kepada Lance Corporal Muhammad Wira yang bertugas di Balai Polis Kulim Hi-Tech agar tidak mengambil tindakan. Tertuduh didakwa di bawah Seksyen 24-1 Atas Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009.